Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Wan Zabzarina binti Jalaluddin dalam kelas PDPR Bahasa Melayu tahun 5. Masih lagi tema yang kelima, jati diri, patriotisme dan kewarganegaraan. Unit 14, Sayangi Malaysia. Tajuk yang ingin kita pelajari pada hari ini iaitu kempen melawat Malaysia dalam standard pembelajaran 3.2.3. Dari segi standard kandungan 3.2 ini, kita akan menulis perkataan, frasa dan ayat yang bermakna. Dari segi standard pembelajaran 3.2.3, mencatat maklumat berdasarkan bahan yang dibaca, dilihat dan didengar. Objektifnya, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat mencatat 4 maklumat yang terdapat dalam bahan grafik menggunakan peta grafik dengan betul. Dari segi kriteria kejayaan, murid dapat mencatat 3 daripada 4 maklumat yang terdapat dalam bahan grafik menggunakan peta grafik dengan betul secara individu. Mari kita belajar kemahiran menulis. Murid-murid boleh buka buku teks muka surat 105 dan tajuk Kemping Melawat Malaysia. Ini paparan grafik yang terdapat dalam buku teks dan kita perlu membaca dan memahami grafik yang disertakan Kempen Melawat Malaysia. Afifi telah menghubungi Jimmy di Sarawak dan Jensen di Sabah dengan menggunakan panggilan video. Dia ingin berkongsi maklumat tentang Tahun Melawat Malaysia. Okay, Tahun Melawat Malaysia. Tahun Melawat Malaysia. Fokus. Ekor pelancongan seni dan budaya selaras dengan pelan ekor pelancongan kebangsaan 2016 hingga 2025 dan dasar kebudayaan kebangsaan. Faktor kepelbagaian budaya dan kaum mengamit pelancong dari dalam dan luar negara terhadap pelancongan patriotik. Sasaran 30 juta pelancong dari dalam dan luar negara dan sasaran RM 100 bilion hasil pelancongan. Peruntukan RM 90 juta kepada Tourism Malaysia untuk program yang berkaitan dengan promosi dan kesedaran bagi pasaran domestik dan antarabangsa. Laporan Indeks Keamanan Global JPI 2019 menunjukkan Malaysia dalam kedudukan kelima di Asia Pasifik dan ke-16 dunia bagi negara aman. Apakah faktor yang menarik perhatian anda untuk melancong dalam negara sendiri? Ya, kita lihat di sini 13%. 89 undian pengangkutan yang mudah. 35%, 239 undian belanja yang murah. 35%, sebanyak 233 undian mengatakan lokasi yang cantik dan menarik. 17%, iaitu 112 undian yang mengatakan pengalaman pelbagai budaya. Ini ialah grafik yang telah dikongsikan oleh Afifi secara panggilan video. Jika kamu lihat Tahun Melawat Malaysia ini memberi fokus pada ekor pelancongan seni dan budaya. Ya, terdapat beberapa faktor ya menarik perhatian untuk melancong dalam negara sendiri. Antaranya pengangkutan yang mudah, belanja yang murah, lokasi yang cantik dan menarik dan adanya kepelbagaian budaya. Itu menyebabkan ramai pelancong yang datang ke Malaysia untuk mengetahui ataupun menikmati kemudahan-kemudahan yang telah disediakan. Dalam laporan Indeks Keamanan Global JPI 2019 menunjukkan Malaysia merupakan negara yang kelima di Asia Pasifik dan ke-16 di dunia bagi negara yang aman. Ya, kedudukan Malaysia sebagai negara aman. Jadi ini juga merupakan satu punca mengapa pelancong daripada luar negara suka ataupun ingin berkunjung ke Malaysia. Ya, jika kamu lihat juga sasaran yang telah ditetapkan bagi pengunjung yang hadir ke Malaysia iaitu seramai 30 juta pelancong dari dalam dan luar negara. Ya. Begitu juga peruntukan sebanyak RM 90 juta telah diberikan untuk persiapan ataupun promosi dan kesedaran bagi pasaran domestik antarabangsa. Ini antara perkara-perkara yang dilakukan oleh Jabatan Pelancongan ya untuk memastikan Tahun Melawat Malaysia itu berjaya. Ya, berjaya didatangi oleh pelancong pelbagai pelusuk negara. Ini maklumat tentang Tahun Melawat Malaysia. Jadi kita lihat tugasan kita yang seterusnya. Aktiviti kita yang seterusnya mencatat maklumat terdapat dalam bahan dengan menggunakan peta grafik.
Jadi ini jadual tentang pertengahan tahun melawat Malaysia. Jadi dekat situ fokus tarikan sasaran dan faktor. Ya, faktor yang boleh dikaitkan dengan grafik tahun melawat Malaysia tadi. Kita lihat yang pertama, fokus tahun melawat Malaysia ini lebih kepada ekor pelancongan dan seni budaya, ya. Yang kedua, tarikan, ya, kenapa orang suka datang ke Malaysia, kepelbagaian budaya dan kaum, ya. Yang ketiga, sasaran 30 juta pelancong dari dalam dan luar negara. Dari segi faktor pula, kita lihat lokasi yang cantik dan menarik, pembelanjaan murah, pengangkutan mudah dan pengalaman pelbagai budaya. Ini merupakan faktor yang menyebabkan ramai masyarakat ataupun pelancong daripada luar negara ataupun dalam negara yang melancong ataupun melawat Malaysia. Ya, tarikan-tarikan inilah yang menyebabkan ramai yang berkunjung dan juga secara teransur meningkatkan taraf ekonomi negara. Okey, kita teruskan dengan aktiviti yang seterusnya. Okey, berikut ialah aktiviti latihan interaktif World Games yang kamu boleh dapat dalam video penerangan cikgu di bawah ni. Kamu boleh klik link tersebut dan kamu boleh layari permainan World Games tentang tajuk kita pada hari ini. Ya, semoga ianya memberi manfaat kepada kamu semua dan kamu dapat memahami bagaimana cara untuk kita melengkapkan peta grafik berdasarkan maklumat infografik yang diberikan. Sebelum itu, cikgu ingin kongsikan dalam unit kita pada hari ini itu semangat patriotisme, iaitu semangat sayang akan negara. Jika kamu lihat di sini, tadi cerita tentang tahun melawat Malaysia, ya. Sebagai rakyat juga, kita perlu menyokong usaha yang telah dijalankan oleh pihak kerajaan, dan jika diberi peluang, kita boleh mengunjungi mana-mana tempat yang menarik di Malaysia dan menggunakan perkhidmatan-perkhidmatan yang telah disediakan. Ya, namun demikian, ya murid-murid harus ingat, sekarang kita tidak dibenarkan untuk berkunjung ke mana-mana. Bagi mereka yang telah melalui dos yang kedua, mereka boleh untuk pergi melepasi ke daerah-daerah. Ya, namun perlu diingatkan, ya, kita perlu menjaga diri kita sendiri. Jangan kerap sangat berada di luar kerana ini boleh mengundang bahaya kepada kita. Ya, amalkan SOP yang telah ditetapkan. Dan pastikan kamu hanya bergerak untuk melakukan aktiviti-aktiviti penting sahaja dan elakkan berada di luar rumah. Itu lebih baik untuk menjaga diri kita dan keluarga. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja video PDPR Cikgu. Kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya. Ingat pesanan saya, anda belajar, anda hebat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.